So this one is a Audi S5. Yang hitam eh. So kita tengok dulu interior dia kat dalam macam mana. Ha, ni yang bagusnya. Dia punya tingkap frameless. Okay, frameless. Tengok interior dia canggih tak canggih. Seat dia. So inilah. Tutup. So ni kita bawa walk around. Ini angle daripada depan dia. Okay, ada badge S5 kat sini. Okay, so tahu lah S5 punya ni kan. So it's serious kita ni. Kak, berapa harga kereta tu kak? Mana? Ha. Yang ini? Ha. RM415. Okey, dengan harga RM415, orang yang boleh spend duit RM415 ni, dia orang ada banyak option lain yang dia orang boleh beli. Dan kenapa kadang-kadang orang dia pilih kereta Audi juga? Kenapa Audi? Instead of Merc ke? Audi memang sinonim dengan supercar. Then dia pickup dia lagi best lah. Lagi best performance dia. Right, Audi kalau nak compare dengan performance is compare dengan Mercedes, BMW dia leading. Dia leading lagi lah. In terms of power. Nak alihkan kereta. Okay, so kereta ni nak dialihkan. So kereta ni pun mungkin kita akan masukkan dalam senarai untuk kita buat review juga. Bukanlah buat review, nak buat test drive kan. So kita buat test drive video nanti. Dan kita akan cerita pasal S5 ni. Dan kita akan cuba dapatkan as much as information sebelum kita buat video dululah. At least there are something lah kan nak cerita pasal Audi ni. So if you ask me personally, Audi lah kalau compare Mercedes, BMW dengan Audi, Audi is untuk saya personally, saya lagi suka Audi punya brand lah. Sebab first time tengok masa tu, bukanlah first time tengok, masa tu bila dah nampak Tony Stark dalam cerita Iron Man, dia pakai Audi R8. So I was like macam gila sebab kereta ni. So the branding ni macam kuat kat istilah for me lah. Kalau macam Mercedes juga dia macam terlalu luxury. But depends on personal punya preferences. Ada yang minat Merc, ada yang minat BM, ada yang minat Audi. Dia ada different type of people yang minat kereta-kereta macam ni lah. So inilah dia daripada depan Audi S5 ni. Cantik. Dia macam coupe lain sikit. Body dia nampak. Coupe lain sikit body dia. And then rim dia pun 5 spoke rim. Oh lawa lah kereta ni. So kalau macam korang kan, kalau macam kereta-kereta yang jenis macam ni, luxury punya style, high end punya brand lah, premium brand, korang minat brand apa? Mercedes ke, BMW ke, Audi? Dan korang bagi tahu kenapa. Okay, alright. So takpelah, kita jumpa lagi di video yang akan datang.